channel. Apa lalu cara le? Nampol dengan apa mana beetroot halwa. Kali lalu carrot halwa dah kira carrot kira. Pin nampol carrot de pie sokan dah kira. Si itu different aja kau dah dia aja. Nampol dengan beetroot aja nampol try je ya halwa. Kali je mana taste kan dah macam beetroot ni cawe atau mana dah ni lah. Apa yang dah lom, nengah khusyuk berdoa ni jari kuno. Nengah la suggestion sendan nengah lom nengah komen le dah marak kira. Pina, anda channel subscribe juga ada, orang channel subscribe button press aja. Anda side itu nampak like nanti, press aja nanti ada video sini aku diudi update sini kita tu nari. Thank you. Apa nama kita nak guna beetroot halwa na? Apa ini beetroot great itu chand. Pina, nama kita mixed dry fruits, pistem, cashew nut, pina pansara, pina ghee, elaka podi, condensed milk, pal. Itu rasa orang lada, kita harus sholat. Pen dalam nama kita dengan ini dahkan noka. Ini dalam leh, ekdesha nama kita carrot halwa mari tenen. Ada ni sambo, but nama kita beetroot roci, kita try je anu aje. Nama leh patra macam anu cuka kini. Ayo leh, 4 tablespoon ni ghee turuka. Apa adi anu ni cuka kaya mba? Nama leh dry fruits. Leh 100 gram dry. Anu nama leh mana? Fry aja. अब राइट फ्राई अंदर ही बताएगा, ना उके लोटे ने बीटरूट डाल दिया, इन दालों ना उके वन ना वाइट लोटा, बीटरूट और ये दोनों कुक करी के इंबा, उरे ये 25 ग्राम पंचा, ना मैं ये 25 ग्राम में बीटरूट डाल टेकना, अल्लोरे ये 25 ग्राम पंचा रे टोडका, उन्होंने अल्लोन अंदर मिक्स कर दिया इन दालों पंचा रे कुन्ना लोना मेल्ट आई थी Untuk nak lama cook kai beri betega, nak kiri, ramai satu cup pali, air kilo ke, satu cup, angin orang ada di. Ini nak kita untuk nak lama cook kai itu, pan sari, lama melihat itu, beti itu itu, ni lote pali oih cunga. Dan dalam ramai ramai satu cup pali itu turut ada. Ini nak lama beetroot, ini pali nak lama wave. Pen dalam nalaran aku cook kaitan dulu. Tapi panjangement nalaran aku cook iya. Nalar pala kau nalaran beti. Orang mereka pun pala ni dalam aku nuberti. Orang nalar thick kaitan. Ini lautan nama kita condensed milk ada dulu. Ini pada makai le milk made ada dulu. Orang ini 100 gram milk made. Pen dalam orang pala diting milk made. Nama kita mix. Ini tu nak lono ini patut panen jemin tu, nak lono kayu itu anda laki kuda. Pada ini tu nak lono tu, waktu lono macam tu. Ini tu lalu nama kita tiga laki kuda itu turutkan. Ada orang mix saja tu. Pada anda jemin tu juga, low flame ni, nak cook ke itu, nak teacher dia na, kita halu orang dia.